Pada awal Ogos 2025, negara dikejutkan dengan kes melibatkan arwah adik Zara yang telah mencetuskan kebimbangan serius masyarakat terhadap isu keselamatan kanak-kanak di institusi pendidikan. Kes ini menjadi pemangkin kepada tindakan segera kerajaan madani, di mana pada 29 Ogos 2025, jemaah menteri telah meneluskan penubuhan catatan kuasa khas menangani isu buli. Berikutan itu Bahagian Hal Ehwal Dongdang Jabatan Perdana Menteri pada 2 September 2025 telah memulakan mesyuarat penyelarasan antara kementerian-kementerian bagi memperkukuh kerangka perundangan serta langkah-langkah pencegahan buli. Bahagian Hal Ehwal Dongdang dengan kerjasama Kementerian Pendidikan telah turun ke seluruh negara untuk mendengar sendiri suara rakyat dalam proses merangka rang undang-undang baru ini melalui sesi-sesi sesi town hall gerakan dari suara rakyat ke telinga pemimpin sepanjang bulan September dan Oktober 2025. Siapakah mereka yang menghadiri? Guru dan pengetua, pegawai pendidikan, kaunselor, ibu bapa, pertubuhan masyarakat dan paling utama kanak-kanak itu sendiri. Mengapa mereka? Kerana mereka lah pemegang taruh paling penting. 12 sesi town hall yang telah diadakan di seluruh negara dengan menghimpunkan sebanyak 4,000 peserta mereka datang dengan keberanian dengan kejujuran dan dengan harapan daripada sesi-sesi ini satu mesej yang jelas dan bergema rakyat mahukan standard nasional yang jelas dan tegas untuk menangani isu buli hampir semua negeri menuntut definisi buli yang seragam garis panduan sekolah selamat mekanisme aduan yang konsisten dan perlindungan kepada guru serta murid namun tidak semua negeri mempunyai keutamaan yang sama Negeri-negeri Negeri pantai timur bimbang tentang salah tafsir disiplin dan rotan dan menekan aspek keagamaan. Johor menuntut perlindungan kepada kaunselor. Melaka dan Negeri Sembilan menegaskan keperluan SOP siasatan dan latihan bersama PDRM. Sabah, Wilayah Persekutuan dan Selangor menegaskan perbezaan realiti bandar dan luar bandar. Kepelbagaian pandangan ini bukan saja satu halangan tetapi cerminan betapa kompleksnya isu buli dalam negara kita. Dan mengapa sebuah undang-undang persekutuan yang berkonsisten menjadi keperluan mendesak? Malah saya sendiri telah mendengar suara kanak-kanak secara langsung melalui sesi libat urus khas. Mereka hadir dan berkongsi pengalaman sebagai mangsa buli, termasuk ejekan yang menghina dan intimidasi yang menjejaskan emosi serta keyakinan diri. Ramai juga mengakui bahawa mereka tidak selalu berani membuat laporan kerana bimbang tindakan balas dan sering bergantung kepada rakan-rakan terdekat sebagai pelindung